أستغفر الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Saudara kaum muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, insyaAllah dalam pertemuan kali ini kita ingin bicara berkenaan dengan sifat-sifat yang perlu ada bagi seseorang muslim dan mukmin, terutamanya dalam menghadapi situasi kesusahan, kesukaran pada masa sekarang. Sifat-sifat yang telah digariskan oleh Nabi SAW berpesan kepada umatnya, antaranya supaya kita bersifat lemah lembut dan penyayang. Sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Jarir bin Abdullah an-Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: "Man yuhram ar-rifq yuhram al-khair. Man yuhram ar-rifq yuhram al-khair." Bermaksud, barang siapa yang dijauhkan dari sifat lemah lembut, sifat kasih sayang, berarti ia dijauhkan dari kebaikan. Dalam hadis ini mengajar kita untuk bersifat penyayang dan lemah lembut. Itu tuntutan agama kepada setiap muslim. Orang yang tidak mempunyai sifat penyayang ataupun sifat lemah lembut ini, terutama terhadap orang lain, ia akan dijauhkan dari rahmat Allah. Sebenarnya sifat menyayangi dan mengasihi adalah tanda kesempurnaan iman. Sebagaimana sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "La tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu." Kalian tidak akan masuk syurga sehinggalah kalian beriman, dan belum sempurna keimanan kalian sehinggalah kalian saling mencintai. Jadi sempena dengan kita masih berada di bulan Syawal ini, walaupun kita tidak dapat menziarahi, tidak dapat mengunjung, ziarah menziarahi, namun malah kita suburkan sifat rahmah dengan berlembut, dengan bersifat lemah lembut dan penyayang terhadap orang lain. Kita boleh saja bertanya khabar menerusi media elektronik, serta kita boleh berziarah maya dengan menggunakan pelbagai aplikasi yang ada. Mudah-mudahan kita semua menjadi warga negara yang saling kasih mengasihi, sayang menyayangi. Kenapa? Kerana dalam Islam, kasih mengasihi, sayang menyayangi ini adalah suatu tuntutan yang sangat besar. Nabi SAW pernah bersabda menerusi riwayat Nu'man bin Bashir, qala Rasulullah SAW, "Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadi idza ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma." Pada Nu'man bin Bashir, beliau bersabda, Nabi SAW bersabda, perumpamaan seorang mukmin sesama mukmin dalam hal saling kasih mengasihi ini, sayang menyayangi, cinta mencintai, seumpama satu badan. Apabila salah satu anggota badan yang menanggung kesakitan, maka seluruh badannya akan turut terjaga, tidak dapat tidur dan terasa panas merasakan kesakitan itu. Apa yang dapat kita fahami daripada hadis ini? Umat Islam dia seumpama satu badan yang saling mencintai, saling mengasihi, saling menyayangi. Ini terbentuk daripada sifat ikhlas, ikatan persaudaraan dalam Islam. Dan persaudaraan dalam Islam ini dia menuntut nilai kebersamaan, iaitu menuntut saling memerlukan dalam apa juga keadaan. Saat bergembira akan dinikmati bersama, begitu juga saat berduka
tetap akan bersama, mengharung kesusahan dan keperitan. Dan nilai kebersamaan inilah akan membina saling kasih mengasihi dan akan membawa kepada sifat faham memahami. Saling menyayangi ini akan terbina apabila ada orang Islam yang memerlukan bantuan, maka orang Islam yang lain akan saling membantu meringankan beban yang dipikul secara bersama. Kita tidak lupa kepada saudara kita di Palestin yang dizalimi. Perang 11 hari mengakibatkan banyak kematian. Hak mereka ke atas Masjid Al-Aqsa dan bumi Palestin dirampas. Masjid umat Islam, Masjid Al-Aqsa yang menjadi kiblat yang pertama, umat Islam ini diceroboh ketika penduduk Palestin sedang beribadat. Paling malang mereka dihujani dengan peluru dan bom di saat kita hari ini bergembira masih lagi dalam mood meraihkan Syawal. Pernah kita mendengar mercun dan bunga api, sedangkan mereka di sana ratusan yang syahid dan cedera. Adakah kita dapat merasai nilai kebersamaan, nilai persaudaraan dengan mereka di saat kita bergembira dengan mercun dan bunga api? Mereka berdentam-berdentum dengan bom dan peluru. Jadi sewajarnya kita merasai penderitaan, keperitan mereka, mengambil tahu dan mengusahakan semampu mungkin bantuan kepada mereka. Kerana hak keamanan untuk mereka menjadi tanggungjawab kita bersama. Dan hak-hak yang lahir dari persaudaraan ini timbul kerana keimanan. Wajib memberikan komitmen sama seperti kita menunaikan solat, wajib puasa, wajib zakat, wajib haji. Wajib persaudaraan ini adalah wajib keimanan. Marilah kita sama-sama menzahirkan keprihatinan terhadap isu Palestin ini, antaranya dengan kita menembak doa, bermunajat, juga menyebarkan info-info kesedaran isu pembebasan Masjid Al-Aqsa, isu kekejaman Yahudi terhadap umat Islam Palestin, serta kita menghulurkan sumbangan kepada rakyat Palestin. Kerana membela orang Islam yang dizalimi akan dapat menyelamatkan kita daripada neraka. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man radda an irdi akhihi al-muslim kana haqqan 'ala Allah 'azza wa jalla an yurda anhu nar jahannam yawm al-qiyamah." Man radda an irdi akhihi al-muslim kana haqqan 'ala Allah 'azza wa jalla an yurda anhu nar jahannam yawm al-qiyamah. Ini kebaikan itu kembali kepada kita. Sebagaimana mafhum hadis ini, Rasulullah SAW bersabda, barang siapa membela harga diri saudaranya sama Muslim, iaitu mempertahankan kehormatan dan maruah, maka Allah Ta'ala menjadi hak kepada Allah untuk menghindarkannya daripada neraka dan pada hari kiamat nanti. Jadi sudah menjadi hak Allah untuk menghindarkannya dari api neraka pada hari kiamat. Jadi saudara dan saudari sidang muslimin yang dikasihi sekalian, menjadi kewajipan seorang Muslim mempertahankan kehormatan dan maruah diri saudaranya yang diketahui seorang yang baik jika ia dizalimi oleh orang lain. Kita sebagai Muslim, bila kita mengetahui ada dalam kalangan umat Islam ini yang dizalimi hak mereka, contohnya seperti di Palestin, adalah menjadi tanggungjawab kita untuk membantu mengembalikan kehormatan dan hak mereka dengan apa jua yang kita mampu, seperti sumbangan wang ringgit serta doa dari kita. Kerana orang yang mempertahankan kehormatan maruah diri saudara Muslim yang lain, nescaya Allah Ta'ala akan menghindarkannya daripada azab api neraka di hari kiamat. Mari kita sama-sama saling menjaga maruah saudara kita, walau di mana mereka berada, dengan apa jua kemampuan yang kita ada. Semoga kita juga terpelihara
daripada api neraka di akhirat nanti. Semoga kita semua tergolong dalam golongan dalam kalangan orang yang prihatin terhadap orang lain, menolong saudara kita yang dizalimi, dan yang kita membiarkan mereka tanpa pembelaan. Mudah-mudahan apa yang kita kongsikan pada kali ini memberikan kebaikan kepada kita semua. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.